الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على هذا الرسول العظيم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر المسلمين رحمكم الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Jamaah yang dirahmati Allah, bertakwalah kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, yaitu dengan meningkatkan keimanan kepada-Nya. Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala itu ialah orang yang paling bertakwa. Mudah-mudahan kita menjadi insan yang sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala, beroleh kejayaan dan keselamatan di dunia dan juga di akhirat. Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah, pada 15 hari bulan Julai semalam genaplah 75 tahun usia raja dan ulil amri yang kita kasihi, yaitu ke bawah duli yang maha mulia Perdana Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Mulkiyah Muizzuddin wad Daulah Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Waddin Sultan dan yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Sebagai rakyat dan penduduk di negara ini, marilah kita sama-sama berdoa agar raja yang kita kasihi dilanjutkan usia, dikurniakan kesehatan yang berpanjangan, kekal karar memerintah negara, serta mendapat rahmat, pemeliharaan dan perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan negara kita terus aman, makmur, selamat dan sejahtera di bawah kepimpinan baginda yang adil, laila bijaksana. Jamaah yang dirahmati Allah, tidak lama lagi umat Islam di negara ini akan meraihkan dan menyambut hari raya Aidil Adha. Dan pada hari raya tersebut, agama kita telah mensyariatkan satu ibadah yang merupakan salah satu dari syiar agama Islam, yaitu melaksanakan ibadah kurban dengan menyembelih binatang ternakan seperti unta, kambing, kerbau atau lembu. Sesungguhnya ibadah kurban merupakan sebahagian dari syiar agama yang mesti kita agungkan dan kita hormati. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan di dalam Al-Qur'an bahawa mengagungkan dan menghormati syiar agama itu adalah satu tanda ketakwaan hati orang-orang yang beriman. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Hajj ayat 32, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dzalika wa man yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Shadaqallahul azim. Demikianlah yakni ajaran Allah, dan sesiapa yang menghormati syiar-syiar Allah, yakni seperti ibadah kurban, maka sesungguhnya perbuatan itu adalah terbit daripada ketakwaan hati, yakni kepada Allah. Perlu diingat bahawa hukum melakukan ibadah kurban itu adalah sunat muakkadah, yaitu sunat yang sangat dituntut. Oleh yang demikian, bagi orang-orang yang berkemampuan untuk melakukan ibadah kurban, maka peluang yang tidak ternilai dan hanya datang beberapa hari dalam setahun di bulan Zulhijjah ini tidak wajar diabaikan dan dilepaskan begitu sahaja. Jemaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah, di negara kita Brunei Darussalam, kesadaran masyarakat tentang ibadah kurban itu adalah semakin ketara dan amat menggalakkan. Ini jelas dapat kita lihat dengan banyaknya perancangan dan persediaan untuk mengadakan majlis kurban, sama ada di masjid-masjid, kampung-kampung, jabatan-jabatan kerajaan, kementerian-kementerian, maupun di rumah persendirian. Mereka melaksanakannya dengan niat semata-mata untuk mendapatkan ganjaran pahala.
sebagaimana yang telah dijanjikan Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang melaksanakan ibadah kurban itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis baginda ada menyebut tentang fadilat ataupun kelebihan berkorban. Antaranya ialah darah kurban yang tumpah ke bumi akan mengambil tempat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Daripada Aisyah radhiyallahu anha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma 'amila adamiyyun min 'amalin yawm an-nahri ahabba ila Allah min ihraq ad-dam. Innahu la ya'ti yawm al-qiyamati biquruniha wa ash'ariha wa azlafiha wa anna ad-dama la yaqa'u min Allah bi makanin qabla an yaqa'a min al-ard khatibu biha nafsa." Tidak ada amalan yang dilakukan oleh anak Adam pada hari raya kurban yang lebih disukai Allah melainkan menumpahkan darah, yakni menyembelih binatang kurban. Sesungguhnya binatang kurban itu akan datang pada hari kiamat bersama tanduknya, bulunya dan kukunya, dan Allah memberi pahala ibadah kurban itu sebelum darah binatang kurban itu jatuh ke bumi. Oleh itu, elokkanlah kurban kamu. Hadis riwayat Imam Tirmizi. Jemaah yang dirahmati Allah, adapun antara kesan positif ibadah kurban dari segi keagamaan dan kemasyarakatan itu ialah antaranya: pertama, menjunjung perintah Allah Subhanahu wa taala atas dasar takwa. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hajj ayat 37, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Shadaqallahul azim. Daging dan darah binatang kurban itu sekali-kali tidak akan sampai kepada Allah, tetapi yang sampai kepadanya ialah ketakwaan kamu. Kedua, memupuk sikap belas kasihan terhadap golongan yang tidak berkemampuan. Ini jelas melalui pengagihan daging-daging kurban tersebut kepada orang-orang yang berhak menerimanya, khususnya kepada para fakir miskin dan kepada golongan yang memerlukan. Ketiga, mengeratkan hubungan persaudaraan sesama kita. Keempat, mendidik kita untuk bersikap tolong-menolong dan bekerja sama. Ini kerana melalui ibadah kurban, masyarakat kita sebagaimana lazimnya akan memucang-mucang dan bekerja sama dalam urusan penyembelihan binatang ternakan, melapah daging dan seterusnya mengagih-agihkan daging kurban tersebut. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Maidah ayat 2, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan wattaqullaha innallaha syadidul 'iqab. Shadaqallahul azim. Dan tolong-menolonglah kamu dalam kebajikan dan ketakwaan, dan janganlah tolong-menolong dalam dosa dan permusuhan, yakni melanggar hukum-hukum Allah, dan bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah sangat berat siksaannya. Sesungguhnya sikap inilah yang sebenarnya akan dapat membentuk sebuah masyarakat yang harmoni, bersatu padu dan bersatu hati. Ini kerana dengan pemberian daging korban itu sudah tentu ia akan menggembirakan hati orang yang menerimanya dan menghilangkan jurang pemisah antara yang miskin dengan yang kaya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Hajj ayat 28, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin 'ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir. Shadaqallahul azim. Supaya mereka menyaksikan berbagai-bagai manfaat bagi mereka dan menyebut nama Allah pada hari-hari tertentu atas rezeki yang dikurniakan kepada mereka daripada binatang ternakan yang untuk dijadikan korban, maka makanlah sebahagian daripadanya dan berikanlah sebahagian yang lain untuk dimakan oleh orang susah lagi fakir. Jamaah yang dirahmati Allah, marilah kita sama-sama mempertingkatkan lagi keimanan dan ketakwaan kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan ibadah kurban, terutama bagi mereka yang berkemampuan. Ini kerana ibadah kurban itu merupakan pelaburan kita di dunia dan hasil keuntungannya akan kita tuai dan perolehi di akhirat kelak. Akhirnya, mudah-mudahan dengan kita mengagungkan dan melaksanakan ibadah kurban itu,
rezeki kita akan semakin bertambah berkat, dan diri kita, keluarga kita, dan negara kita dijauhi dari segala bentuk musibah, malapetaka dan bala bencana. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Shadaqallahul azim. Sesungguhnya kami telah mengurniakan kepadamu wahai Nabi Muhammad nikmat yang banyak, antaranya sungai Al-Kautsar di syurga. Maka dirikanlah sembahyang kerana Tuhanmu, dan sembelihlah binatang kerana mensyukuri nikmat-nikmatnya. Sesungguhnya orang yang membenci engkau, dialah yang berputus daripada mendapat kebaikan dunia dan akhirat. Barakallahu lana fil Qur'anil azim, wa nafa'ana bil ayati wal dzikril hakim, wa taqabbala minna tilawatahu innahu huwas sami'ul alim. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين.